Salam sejahtera rakyat Malaysia. Berita hari ini, Malaysia masuki fasa peralihan ke endemik Kuala Lumpur. Perdana Menteri Dato' Seri Ismail Sabri Yaakob mengumumkan Malaysia memasuki fasa peralihan ke endemik bermula 1 April ini. Ismail Sabri berkata, fasa peralihan ke endemik ini merupakan exit strategy untuk membolehkan rakyat kembali semula kepada kehidupan yang hampir normal selepas hampir 2 tahun berperang dengan COVID-19. Beliau berkata fasa berkenan juga merupakan fasa sementara sebelum negara beralih ke fasa endemik, yang mana ia tertakluk kepada pengumuman yang hanya boleh dibuat oleh Pertubuhan Kesehatan Dunia. Bermula 1 April ini, pemakaian pelitup muka di tempat-tempat awam masih wajib dipatuhi oleh setiap individu, namun dan waktu beroperasi bagi premis perniagaan dimansuhkan. Sekian berita hari ini. Terima kasih.